Mada ta'malu? Apakah pekerjaan awak? A'malu tabiban. Mada ta'malu anta? Saya bekerja sebagai doktor. Apakah pekerjaan awak? A'malu muhandisan. Saya seorang jurutera. Aina ta'malu? Di manakah awak bekerja? A'malu fi syarikatin. Aina ta'malu anta? Saya bekerja di sebuah syarikat. Di mana pula awak bekerja? A'malu fil mustashfa. Saya bekerja di sebuah hospital. Kam sa'atan ta'malu fil yaum? Berapa jam awak bekerja dalam sehari? A'malu 8 sa'atin fil yaum. Saya bekerja 8 jam sehari. Wa kam sa'atan ta'malu anta? Dan berapa jam pula awak bekerja dalam sehari? A'malu 7 sa'atin. Saya bekerja hanya 7 jam.